Lebih 1,000 penduduk di dua buah taman bersebelahan Kampung Bukit Tampoi, Kelemak di Alur Gajah Melaka berada dalam ketakutan susulan kejadian 6 ekor ternakan kambing menjadi mangsa serangan dipercayai harimau kumbang Sabtu lalu. Malah ada penduduk mendakwa ternampak kelibat haiwan pemangsa itu melintas jalan menuju kandang kambing dan lembu kampung berkenaan tengah malam tadi. Salah seorang daripada mereka mendakwa melihat kelibatnya melintas jalan utama di kawasan itu. Nak keluar pesurau pun takut. Nak pergi, nak bergerak anak-anak, nak keluar waktu siang pun dah. Dia dah kata, macam mana nak pergi surau, dia kata. Sedangkan ini dia kata, ini harimau ni, jangan main. Jadi anak daripada jajuh pesan kat ibu apa dia, jangan keluar rumah. Masalah juga. Keperluan nak tak berlaku. Sampai bila nak sampai keluar. Keputusan tak apa. Minta jasa baik daripada perkhidmatan, ambil alert. Keadaan apa yang dah berlaku lah. Jadi dalam keadaan ketakutan sekarang ni. Dalam keadaan ketakutan. Sementara itu, Pengerusi Persatuan Penduduk Taman Mutiara Ismail Kasim berkata, kejadian yang berlaku membuatkan mereka tidak berani keluar rumah jika tiada urusan penting. Malam tadi saya jumpa kelibat benda hitam daripada bawah sana naik ke atas. Bayang dia pun macam harimau kumbang. Saya balik pancing malam tadi pukul 12:05 malam. Pak, ketinggian dia hampir paras-paras tinggi, paras-paras pinggang lah. Kelibat. Tapi saya nak ambil gambar tu memang tak sempat lah. Kelibat dia lari dalam keadaan laju kan. Ketika ini, Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan telah memasang kamera bagi tujuan pemantauan. Semalam, Malaysia Gazette melaporkan 6 ekor ternakan kambing ditemukan mati dipercayai diserang harimau kumbang pagi Sabtu lalu di kawasan berkenaan.